Okay, kali ini aku nak ajar korang cara untuk extend RAM untuk handphone Poco lah, untuk ataupun untuk Android yang ada extend RAM. Kalau korang nak tahu macam mana insert korang ada extend RAM, korang pergi bahagian setting, korang pergi tengok about korang punya phone. Okay, dekat sini korang akan nampak dekat bahagian bawah ni. Okay, korang tekan bawah ni, scroll bawah. Okay, korang tekan bahagian detail info and spec ni. Korang tekan kat sini, korang tengok sini, dia akan tulis situ RAM 12.0 plus 8GB. Okay, yang 8GB kita nak ni. Okay, kita nak pergi extend, kita nak extend sistem RAM ni kira 8GB lah maksimum. Okay, kita pergi kat bahagian search ni, kita search dulu kat bahagian setting ni, memory, oh sorry, bukan memory, memory RAM extension lah, tengok memory extension, tekan kat situ. Kemudian okay, kat sini ada 4, 6, 8, macam ni aku dah select 8 kat. Biasa dia akan letak bahagian 4, kalau letak bahagian 6 untuk additional RAM. Okay, lepas tu dia akan minta reboot. Itu saja, mudah je. Jangan lupa